Assalamualaikum Cik Rizal. Macam ni, okey, mula-mula kita tengok, kita ambil kod kan. Nah, ini your future kita. Okey, kejap saya nak tahu esok kod saya apa. Ini jadual saya. Okey. So saya ada kelas pada hari Selasa 3505A. So saya pun ambil lah kod 350. Saya ambil kat sini. So online class, so saya pun manage schedule. Saya pun manage schedule. Ah, ni kelas saya lepas ni. Ah, jadi saya kena ambil kat sini pula, ambil diploma. Ha, yang ni. March 2012D tu. Okay. So schedule. Ah, tapi tak boleh ni sebab dia jadi macam kelas. Gelah hari tu. So saya kena pergi kat group balik. Join group. Ha, ini yang kena ke island tu. Ambil March, August, choose campus. Kalau tak, kita tak boleh nak ni. Okay, fine. Ha, ni ada. Ha, ini SEM ni punya. Sebab semester dia ni 2021-2. 2021-2. Ha, dia kod SEM ni 2021-2D. D diploma. So, saya pun dah join dah. Okey, sebab okey memang betul pelajar dia 11 orang dan yang mengajarnya 2 orang. Okey, betul dah tu. So saya kembali kepada main schedule tadi. Okey, ni saya lepas punya. Okey, tak apalah. Saya pun ambil AD 1 AD 350 week 1 March 5A lah ataupun macam itulah. 5A March 2021. Okay, hari apa? Kita tengok hari, tengok kalender. Hari esok bukan Ahad, Isnin, esok Isnin Selasa. Selasa, so bermakna 30 hari bulan. Pukul berapa kelas saya tu tadi? Aku tengok balik, hari Selasa pukul 2 sampai 4. 2 sampai 4. Lab platform Google Meet. Okey, katakan kan Google Meet tadi kan. Okey, saya boleh siap-siap buat. Okey, saya ambil Google Meet. Okey, new meeting. Create a meeting for later. So dah dapat dah dia punya. Saya nak guna Google Meet kan. So saya boleh lah. Dah copy dah tadi. Saya boleh tak siap-siap kat sini. Paste. Jadi budak-budak pun tak payahlah kita nak bisik-bisik. Dia just tahu je. 5A ni. Maksudnya 5A yang ni ni. Tak pun 5A ni. Kita kena tick target group kita tu. Baru budak boleh tengok. Okay, so save. Nampak tu dia akan coming soon. Saya pun, oh kelas attendance saya nak tengok lah. 5A. Nampak tu, semester tu. Ni keluar dah budaknya. Tapi dia coming soon lah. So dia akan jumpa sebab maybe tadi Cik Rizal tak tick. Bila tak tick tu, tu yang tak jumpa tu. Okay. Okay, sekian. Assalamualaikum.